okay, mag-unbox may Broadway, BAWH. Model dry model. Check out ni. Tek. Rasa 600 watts 3. Ada miss niya no? Watch niya. Ang kaning kuan maximum. Maximum power 600. Nominal power 300 watts. 300 watts. Diecast. Bihya. Tubangan. Doh. Mura mo karbon. Carbon loading. Sama ni yang kuan larik oh na dis kuan dia kuan itu bila. Loh, hi asal oi. Spider eh. Gahai sad oi. Kop kuno bol. Tang-tang na stiker bro duwe. A plastik kuno no. Radik kon. Dehi asa deh. Nai. Terus. Dehi an. Lutane bude. Probe. Pilai koil ane bud. Kulin dos bude kulin ne. Dos ne. Double magnet. Oh no, lebal lagi jadi bud. Okay ni. Biasa. Kepan tak dambek ke? Ata dia ni bodoh. Nah, sakit ih, nasi yang nasi yang kagui. Dua tahu putus kau ni. Subscope.